Palestin hancur! Palestin! Palestin hancur! Lebih 10,000 peserta Himpunan Pahang For Palestine yang berlangsung di Dataran Majlis Bandaraya Kuantan semalam, terkejut apabila mendengar laungan bersemangat Menteri Besar mereka, Wan Rosdy Wan Ismail, supaya negara Palestin hancur. Saksikan. Tunjuk kejantanan hati. Allah Akbar! Allah Akbar! Palestin! Palestin! Palestin hancur! Palestin hancur! Palestin hancur! Palestin hancur! Palestin! Palestin hancur! Israel! Allah, dia tak apa-apa selain. Sorry. Palestin hancur! Palestin! Palestin hancur! Israel! Allah, dia tak apa-apa selain. Sorry. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya.